Baik, saya bacakan keputusan pengundian. Yang bersetuju 93, yang tidak bersetuju 63, yang tidak hadir 66. Maka lebih undi yang bersetuju, rang undang-undang ini dibacakan kali kedua sekarang. Rang undang-undang bernama Suatu Akta untuk memansuhkan Akta Suruhanjaya Penerbangan Malaysia 2015, Akta 771, untuk memubarkan Suruhanjaya Penerbangan Malaysia yang ditubuhkan di bawah akta itu untuk mengadakan peruntukan bagi peletakhakan hartanya pada pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia yang ditubuhkan di bawah Akta Pihak Berkuasa Penerbangan Awam Malaysia 2017, Akta 788, dan untuk mengadakan peruntukan bagi perkara yang berkaitan. Baik, majlis dalam nyatakan kuasa. Tahniah UMNO, tahniah. Rakyat akan tolak awak semua. Silakan. Insya-Allah UMNO akan terus mara. Fasa 1 hingga 14. Fasa 1 hingga 20 jadi sebahagian daripada rang undang-undang. Maafkan saya ulangi balik. Fasa 1 hingga 14 jadi sebahagian daripada rang undang-undang. Sila Menteri. Tuan Sri Pengerusi, saya mohon mencadangkan iaitu bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Yang berhormat, masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli majlis yang bersetuju kata setuju. Yang tidak kata tidak. Lebih suara yang bersetuju. Majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Menteri. Tuan Sri Ketua, saya mohon memaklumkan bahawa rang undang-undang bernama Suatu Akta untuk memansuhkan Akta Suruhanjaya Penerbangan Malaysia 2015, Akta 771 untuk membubarkan Suruhanjaya Penerbangan Malaysia yang ditubuhkan di bawah akta itu untuk mengadakan peruntukan bagi peletakhakan hartanya pada pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia yang ditubuhkan di bawah Akta Pihak Berkuasa Penerbangan Awam Malaysia 2017, Akta 788 dan untuk mengadakan peruntukan bagi perkara yang berkaitan telah ditimbangkan dalam jawatan kuasa dan telah dipersetujukan tanpa pindaan. Saya mohon mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluruskan sekarang. Ada siapa yang menyokong? Saya menyokong usul. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluruskan sekarang. Ahli-ahli yang bersetuju kata setuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih bersuara bersetuju. Rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga sekarang. Rang undang-undang bernama Suatu Akta untuk memansuhkan Akta Suruhanjaya Penerbangan Malaysia 2015, Akta 771 untuk membubarkan Suruhanjaya Penerbangan Malaysia yang ditubuhkan di bawah akta itu untuk mengadakan peruntukan bagi peletakhakan hartanya pada pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia yang ditubuhkan di bawah Akta Pihak Berkuasa Penerbangan Awam Malaysia 2017, Akta 788 dan untuk mengadakan peruntukan bagi perkara yang berkaitan. DR15/2024, Rang Undang-Undang Pihak Berkuasa Penerbangan Awam Malaysia Pindaan 2024, bacaan kali yang kedua. Sila Menteri. Tuan Sri Ketua, saya mohon mencadangkan iaitu Rang Undang-Undang bernama Suatu Akta untuk meminda Akta Pihak Berkuasa Penerbangan Awam Malaysia 2017 dibacakan kali yang kedua sekarang.